Siapa je Harry? Siapa kita nangkam? Nampak? Sketcher. Lag. Masuk. Aku tunggu lah. Aku lompat watching eh. Hi my friend. Locok boy. Sakit ni. Sakit ni. Barang sedap. Ini barang baik. Aduh lah, stop ni. Oh. Eh, kau dah dapat ke? Ah, sibuk ah. Bodoh gini nak kejar Harry pasal. What do you mean? Off gun sih. Alah. Oh, ya. Uyuh, no scope siap. Nakal buat no scope. Tembak AFK ke miss? Tapi no scope. Tri. Bagi tu nama kat mana? Aku pula tu. Cuba ni dekat mana ni? Dekat mana ni nama? Sini. Cuba ni nama kat mana? Dia dekat mana ni? Mana? Flowport. Dekat flowport ke? Dah tak. Dekat mana? Dekat mana ni cuba ni? Mana ni? Cepatlah. Be back. Sibuk hari. Eh, ada body ya. Body akulah. Kel mak ada ini. Ni kabi 2 ni. Nama game. Kau apa ni kabi back ni? Set eh. Okay lah, serius lah kan. Duh. Ada orang lagi. Baik. Tuh dua nyawa aku pahal.
Alah! Assalamualaikum. Salam. Magile pro wow. Biasa je wow. Bila nak habis main. Baru on. Oh, tekan like guys. 32 watching. Code game. Yo. Takkan pernah dislike yang sebab. Oh. Terima kasih. Terima kasih, Ari. Kimi. Ya. Yeah. Kau pahal bodoh senyap. Makan. Atas, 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 atas. Oh, wow. Sapu sih. Nama pun tak ada. Thanks. Good shot. Ready, ready. Oh, dia orang tinggal gas aku. Pergamai siap kat sini. Kecil dia dah lose tu. Asli low, very low. Ni di kat belakang lori. Eh. Lori, belakang lori. Lopot dua ri. Dah bilang kan? Macam mana leak ke sana? Manalah aku tahu tim kau? Tunggulah Lee Namo dengan Lee. Jom. Namo kat mana? LB? Dekat B. Dia, dia Joe kat LB. Lopot. Lopot tadi leak 3 orang ke 2 orang? 2, 1 A tadi. Mabi lah ni tiba. Tak. Kan dia tiba aku dah. Haa siap. Namo dari dulu kan main seorang. Oh, bagus lah kot game. Lock up boy. Ya Allah, ramainya! Tim lari eh. Nakam kau lari eh, nakam. Pati kau. Pati. Mati kau nakam. Eja kerengga low dekat A. Kau keluar lagi. Oh. Ha. Ha. Oh.
FK, FK. Tak ada FK. Haa, ada satu FK. Eh, kau satu SP kau. Ui, budak ni. Satu FK eh. FK, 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 FK. Garden, garden. FK. Make it dulu kan dia toleh kau orang. Tak percaya saya ada kill. Dia nak point ni, batak ni. Nampak 2 HP, sapu. Power si. Ada ke nak come? Ada, ada, ada. Tapi tak boleh. Semak siang abang main budak-budak ni. Serius lah, serius lah korang. Serius lah, semua kat sini. Takut lah. Waduh. Asyik pula. Waduh, bawa pistol tu. Ada belakang mana? Ni. TM, TM. Dia ada kamu. Habislah. Oh, bagus lah team. Oh, bagus lah team. Naik. Itu kan? Ha? No money to cash. Eh, konek sah. Kau dapat tu, free? Ha? Dapat? Dapat free tu. Apa? UMP wetland, ha. Lock E. Lock E berapa hari. Dapat 3 hari. Be back ni. Take it to me. Mana ni? Tak, dalam A. Oh, aku lose Hai, ada orang belakang aku. Be back, be back. Be back. Mati, mati, mati. Airi tak kena. Airi kan. Bukan. Tadi kita tak dapat, dapat lagi, dapat lagi. Okay, kat red, red, red. Mah, ATM ready. Rush. Macam mana? Kurang kam sih. Clear, clear, clear. Kat slow pot. Apa? Kat slow pot. Slow pot acik kau bodoh. Flow pot lah babi.
Seram ke? Okay, stay set. Set! Haa, cover lah korang. Set lah, set! Slow pot tu Minecraft punya. Slow motion. Okay, okay, okay. So, one main FK. Tak tahulah. Hapkan shotgun. Ui, pedih pula. Apa? Pedih pula. Ingat dia boleh all bank ke apa? SS go ke? SS AD. Oh, ada dorang. MSR biru dah habis lah. Kita buka kali hijau pula. Wei, jom masuk bima. Korang main spy eh? Apa main spy? Spy apa? Banyak budak AFK bodoh. Diorang tengok live aku takut. Panjang siap. Berapa orang? Mana? Tadi saya mati. Apa kena? Timmy je yang main spy. Mana ada. Lepas satu AFK lepas satu saya rasa mak annoying. Diorang tengok live aku takut. Diorang baik ni. Diorang nak tu ada hari. Kan dia orang main game je ri. Dah habis, tak boleh masuk room babi. Kalau FC. Tak boleh budak. Oh lah. Eh ada orang. Konan Hong. Pistol eh? Siapa? Kau eh? Kusen pun dulu kau nak hong. Tak payah pula Kimi. Shotgun pun dulu. Kau saja kan? Shotgun dia. Eh dia lag tu. Dia lag cepat lah. Ah Kimi. Gak apa? Sang. Bodoh jauh jauh. Jauh nama nama nama. Tiba-tiba nama muncul tak? Nama pun lag. Nama teleport lah. Ni dekat ni, bawah ni, dekat pokok kau, pokok kau. Pokok kau ni. Lagi double stair. Lagi ATM. ATM pergi pillar. Ni dah masuk red room. Red room masuk. Dekat B-bag. Tak tembak. Dia penembak. Penebak.
Alah, aku dengar dah bunyi air. Bunyi air. Macam bunyi air. Macam mana? Yang buk camper. Bunyi peluru ya tu. Tak. Macam bunyi air tak timah. Tak tadi. Alamak. Wani masuk. Mana datang air sekejap? Tak, aku cari punya air. Macam aku lompat dah air. Aku... Baik lah, cok boy. Budak tu pun mati kat atas tu. Kat atas, kami. Ini mati lah. Kod game pro, sial. Ha? 216. Siapa dia? Dia bawa dia? Kod game. Power dia! Oh, betul lah ibu tak duduk. Alah, dah agak. Jauh kerotik nama asyik kau. Sian dia Conan ni. Conan Hawk ni. Sian boleh ri Conan Hawk ni. Sian boleh. Sian boleh main. Apa lah. Dia paranoid, dia paranoid nampak. Alah dah bunuh. Weapon dia bang, tak nak buang ni. Apa? Kau nak hap? Dah bagi dia weapon ni. Mana dia? Ha. Tak payahlah, tak payahlah, Bik. Dia sombong lah. Pikit, dia pikit. Kena pakai steady aim. Ri. Nama babi ya nama. Jo kat top. Ultra kill. Grand kill. Bang. Lala eh. Betul ke? Spice. Ya. Kau tipu eh dekat LB betul. Ini tengok LB. Wei Anchu. Counter. Aku tengah menembak kan, takkan ajak salam tengah menembak gila. Boleh kan main spy? Boleh kan main spy. Sakit hari 30 jam aku. Tembak. Ini aku backup orang dari belakang. Jom. Tak ada smoke lain eh? Mega tak ada? Tak ada. Kaki kau bising. Aduh. Kaki kau bising. Kaki kau macam dengan atas kapet lagi. Tik.
Alah, nama perlu dah lah. Kau pergi nak loot paper dia buat apa? Aku tak loot. Oh, kau pergi kena kiri je. Aku tengok kau lari ni. Oh, chop boy. Aku nak knock lagi tu. Boom. Eh! Oi! Oh, kau feel. Oh, kau nak knock kes orang si. Hey, situ ni. Apa benda lah? Ayah, ada dua lah, Pak. Lagi. Klaim aku macam mana gila. Oi, jangan perlu ke? Tolong ah. Ya, jaga, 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 jaga. Kimi. Siapa Kimi? Kau kat garden counter ke? Ha? Ha? Garden counter. Ha. Tak. Tak. Macam dengan orang jalan situ. Aku dekat dalam A. A kat bomb site kan. Nak mau tengok live kau. Yeah, confirm ah. Di kanan. Semua kat B lah. Luar dia tu. Yeah, nak mau tengok live ah. Dah. Mungkin lah. Gigi. Ada Kimi? Tak mati. Bab. Alagak air kat situ tak boleh guess. Dekat ni ni tipu lah, dia tengok live aku lah. Dia tahu aku kat mana. Dengar aku ni. Headshot. Aku suruh pergi pisau aku dengar. Pisau kau. Jalan lah. Ada kepala tu, ada kepala tu. Ada kepala, ada kepala lagi ni. Ciao, ciao, ciao. Ah. Aku ada di situ. Dah tentu barang. Alah, ada lagi. Betul-betul ubi pula. Huh, apa yang wani ada? Wani ada pinat dia aku. Pila, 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 pila.
Noob si Hakimi ni. Tadi dia enak betul mati dah. Oh. Ya Allah. Kami je lah ni, kat belakang sini. Siapa lagi, siapa lagi? Hmm.